Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni saya nak makan buah-buahan tempatan bersama dengan kuah rojak. Ni dia. Kuah rojak leleh kata dia. Kalau kita orang panggil colik. Kalau korang tak tahulah ni apa korang panggil kan. Ini tajaan daripada kawan saya sendiri. Dia suruh saya test dia punya kuah rojak ni yang dia buat sendiri. Dia ada jual 1 kilo kuah rojak ni dia jual RM18. So dia bagi saya cuba sebab saya nak makan dengan buah-buahan ni semua. So kat sini pula kita ada macam-macam jenis buah. Saya ada jambu air. Ada 3 jenis mangga kan. Nama dia saya tak pastilah. Lepas tu buah kiwi, buah jambu batu, buah nanas, betik, temikai susu, belimbing. Ada apple juga kat sini. Kita nak makan dengan colik ni. Colik ni memang nampak menarik lah sebab nampak pekat sikit. Pekat kuah dia. Kita cuba jambu dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, colik ni sedap. Memang best. Kuah dia memang pekat lah. Pedas dia kan. Pekat dia memang menarik lah. Bukan nak promote lebih, tapi saya rasa memang okey kuah ni. Berbeza dengan yang lain. Oi. Dia punya belacan dia boleh tahan lah. Belacan kot ataupun tak udang kot, saya tak pastilah. Tapi kuat kat rasa dia. Apa pun tak boleh berhenti ni makan ni. Kita rasa mangga. Sedap ni, nama dia mangga susu. Orang tu cakap lah, saya tak pastilah, saya beli je kan tadi kan. Okay, mangga ni manis. Tak payahlah nak makan dengan ni pun dah okey dah. Memang terbaik. Buah kiwi kan. Kiwi, buah yang ramai orang tak apa minat ni. Asam. Tapi best sebab ada ni kuah ni. Tengok saya tuang. Tu kuah dia. Tak cair sangat.
Rasa mangga ni pula lah. Kiwi tu masam lah. Sedap. Mangga ni tak berapa manis, tapi lembut. Tak payah kunyah, kita tekan dengan lidah dia hancur. Belimbing pula. Oh, sedap lah makan belimbing. Terbaik. Belimbing ni pula masam. Campur dia pedas-pedas manis kan. Tak boleh berhenti. Rasa mangga ni pula. Mangga apa tak tahulah. Ini lagi manis. Sikit. Jambu batu. Mari kita rasa. Kalau dengan jambu ni memang tentu dah kena lah dengan kuah ni. Memang ngam.
Beluh. Sebab dia pedas sikit peluh orang kan. Pecah peluh orang kata. Ikan susu. Ni lembut. Betik pula lembut. Oh, yang ini memang tak boleh tahan lah kalau nak makan ni. Betul-betul masak. Kuah ni pun tak boleh lawan dia. Memang tak kena. Nice.
Nanas sekejap. Memang kena. Okay guys, saya rasa dah banyak sangat saya makan ni. Macam nak meletup perut. Tapi apa pun, nanas memang best dengan kuah ni. Okay, sampai sini je lah. Jangan lupa like, share and subscribe. Kalau ada yang berminat dengan kuah ni, boleh komen kat bawah video saya nanti. Okay, Assalamualaikum.